Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Siki Yusof menceritakan masalah-masalah kereta dan sebagainya. So, macam biasa, sebelum tu andai kata korang ada kesempatan untuk selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, boleh selawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Di mana kat sini Siki nak buat satu penjelasan sikit. Sebab dengan elok Sebab kenapa korang perlu buat talk overhaul ataupun general overhaul. Ni adalah secara nisan Siki menceritakan dalam keadaan enjin tak buka keluar, tak tengok piston ring. Sebelum ni korang tengok piston ring, blok lain ni calar, valve seal korang nampak dah kan. Tapi kali ni video ni dah kasi skip main. Okey. Macam video kali ni korang boleh tengok, buka bonet korang boleh tengok dah. Maknanya korang boleh pergi kat jiran rumah korang kan. Cakap assalamualaikum bang, saya nak tengok kereta abang boleh tak? Pun buka bonet. Betul abang check lebih kurang, abang cakap okey, kereta abang dah perlu buat top overhaul. Nampak? Kat situ korang dah pandai dah. Okey, secara basicnya bila sesebuah kereta yang mengalami masalah loose power, makan minyak hitam, asap putih, dalam enjin berkeladak dengan taip minyak hitam, tu adalah faktor-faktor yang perlu korang buat untuk selesaikan masalah yang Siki cakap tadi. Dah lupa lah tu. Okey. So, apa perlu korang check? Seandai kata kereta kebiasaannya lebih daripada 10 tahun, dia akan start makan minyak hitam. Walau macam mana pun korang jaga minyak hitam, sifat hakisan daripada piston ring memang akan ada makan minyak hitam. Okey, nampak? Okey, so secara basicnya benda yang kita tak perlu buka bonet pun, kita dah nampak dah. Bila waktu yang paling sesuai untuk buat top overhaul? Macam mana? Tutup bonet. Contoh. Okey, sikit tutup bonet . Secara teorinya. Teori. Okey, wali ke teori ke? Okey. So, dalam keadaan tutup bonet, korang dapat kena pasti dah sama ada kereta ni ada masalah makan minyak hitam ataupun tak. Perlu buat top overhaul ataupun tak. Dah ada dah. Okey, so benda yang paling simple ataupun benda yang paling senang. Okey, man. Kau tumpukan dekat belakang exhaust. Ni lubang exhaust ni. Okey. Tengok . Yang pertama, kita akan rasa haba panas. Kita minta dia orang dengar kot. Ada haba panas. Lepas tu kalau andai kata korang duduk dekat sikit dengan exhaust ni. Okay? Bila korang duduk sikit dengan exhaust ni, korang akan rasa mata korang pedih. Sebenarnya minyak hitam dah masuk dekat sistem pembakaran. Nombor tiga yang paling nyata adalah korang standby kat situ . Tengok apa yang terjadi kat kereta ni. Ni adalah contoh yang sikit buat top overhaul dekat bengkel sikit. Ada nampak dah, man? Man. Ada nampak daripada kamera, man? Tutup hidung duduk belakang. Okey. So kat situ kita akan nampak bila kereta korang ikut sebuah kereta belakang kereta. So bila korang perasan kenapa asap banyak sangat kat kereta orang tu. Sedangkan dia bukan pakai tak ya. Okey. Maknanya korang kalau perasan tumpuk itu. Tumpuk kat situ je. Okey. Kalau korang perasan nampak belakang kereta orang tu asap putih tu banyak sangat. Sebenarnya kereta tu dia dah ada masalah daripada piston ring dengan valve seal. Macam mana komponen benda tu, korang boleh rujuk video yang sebelum ni Siki buat. Tapi ni ada secara basic yang Siki tengok, di mana bila Siki rem, mungkin dalam kamera tak pun nampak, man. Ada nampak? Nampak ada macam asap putih. Bukan hitam . Hitam lain masalah dia. So warna putih ni sebenarnya minyak hitam dah masuk kat sistem bakar ni. Jom kita tengok pada depan balik. Okey. So itu adalah perkara basic yang tak perlu korang buka bonet pun nak tengok. Itu yang pertama.
Okey, selalunya kalau andai kata kereta yang ada makan minyak hitam. Selalunya kalau kereta yang ada asap putih kat belakang keluar daripada exhaust, kalau korang perasan minyak hitam mesti ada kurang daripada sukatan yang telah termaktub. Sukatan contohnya macam ni, sikit tunjuk. Nampak? Main. Okey, ini adalah sukatan yang telah dikeluarkan oleh manufacturer. Okey, so ni ada sukatan dia. Minimum, maksimum. Daripada atas ni sampai bawah ni sebenarnya dia dalam sukatan dia dalam sukatan cukup. Faham? Korang percaya tak percaya cakap sikit. Apa yang sikit cakap, sebenarnya minyak daripada atas ni sampai bawah ni dia cukup. Bawah daripada takok ni barulah tak cukup. Sebab apa korang kena isi paras ni? Supaya kalau andai kata kereta korang tiba-tiba ada masalah bocor daripada oil seal, korang tak perasan. So dalam tempoh daripada line bawah sampai ke line atas ni, korang dapat selamatkan enjin korang daripada pecah. Okey? Selamat daripada blok korang pecah, liner makan, crankshaft makan. So dibuatlah dalam sukatan dalam keadaan macam ni. Okey, bila korang tukar minyak hitam sampai 5000 km, korang tengok minyak hitam, nak tukar minyak hitam. Ngam-ngam hari nak tukar minyak hitam, dah pergi bengkel dekat bengkel CK Airtrack Auto Service. Korang check minyak hitam, tengok paras ni. Bermakna kereta korang makan minyak hitam. Okey? Itu kalau paras macam ni lagi teruklah. Sebenarnya daripada takut daripada sebenarnya daripada 4 liter, contoh kereta ni daripada 4 liter daripada takok. Takok ni. Orang panggil apa ni? Layanlah. Okey, daripada takok bawah sampai takok ke atas ni sebenarnya dia kurang dalam 1 liter sahaja. Bermakna kereta 4 silinder menggunakan 3 liter sebenarnya dah cukup. Tapi tak ada lah pemain tu cakap abang letak 3 liter. Kan? Letak 3 liter tak boleh lah sebab memang dia orang buat sukatan macam tu dah. Bukannya tak cukup, sebenarnya memang dah cukup. Cuma itu adalah cara terbaik. Okey. So bila korang tengok minyak hitam, korang mesti akan makan minyak hitam. Okey, itu benda yang basic yang sikit cakap tadi. Korang dapat tahu punca daripada asap exhaust. Nombor dua, korang dapat tahu daripada sukatan minyak. Korang dah tahu dah kenapa aku tukar minyak hitam ni sikit sangat, minyak hitam aku tak macam dulu. Itu adalah cara yang kedua untuk korang kena pasti perlu ketat untuk buat top overhaul. Yang ketiga apa? Jom kita tengok dekat-dekat sikit. Okey, cuba tengok kat dalam ni. Cuba tengok dengan teliti. Cuba tengok betul-betul. Nampak kan? Berkeladak dengan tai-tai minyak hitam. Punca-punca dan sebab banyak kebarangkalian. Okey? Banyak kebarangkalian. Minyak recycle ke, lebih kilometer ke, lebih hari bulan ke. Sikit tak tahu. Tapi itulah cerita dia. Kalau tak kena selidik daripada owner lah. Daripada owner yang pertama ke, kedua ke, ketiga ke. Tak tahu lah. Tapi tengok kalau owner tu tahu. Dia pernah cakap, dia pernah sejarah, pernah pakai bahan-bahan terlarang masuk dalam enjin ke. Itulah cerita dia kan. Mana tahu dia jenis lewat-lewat kilometer ataupun bini dia pakai ke. Ikut kilometer. Hanya ikut kilometer. Tempoh hari bulan tak ada. 3 bulan kena tukar ke, 5 bulan kena tukar ke, 7 bulan kena tukar, tak ada. Ikut je lah kilometer. Kalau kereta parking setahun, maknanya 3 tahun lah kereta tu baru tukar minyak hitam. Nampak dia akan hasil macam tu. Okey. Itu adalah nombor 3. Kita tengok daripada cap, kita dah nampak tahi minyak tu dah ada. Itu menandakan kereta ni memang perlu buat top overhaul. Okey, nombor 4. Wah, banyak tips dia. Ketakkan korang tak nak share lagi. Subscribe guys. Okey. Cantik. Terima kasih. Geng-geng thermostat kena ada. Geng-geng thermostat steady. Okey, jom kita tengok. Nombor 4. Nombor 4 sebab kita perlu buat top overhaul. Okey. Kalau kita perasan betul-betul bunyi kereta ni. Okey. Kalau kita perasan betul-betul bunyi kereta ni, dia bunyi dah start kasar. Bunyi kasar. Cuba dengar. Cuba dengar. Kau duduk situ, aku kat sini. Okey. Cuba dengar betul-betul eh. Tak tahulah sama ada korang dengar ke tak daripada mic ni. Okey, kalau korang perasan, enjin dah start bunyi kasar. Bila korang rem, bunyi dia lagi kasar. So kat situ,
ke barang kalian, ada part-part yang dalam enjin korang dah haus. Ah, dah haus. Bermakna ada part-part yang perlu diservis. Contohnya macam shim lah kereta ni. Rasanya shim dah mati dah ni. Okay, so kita dapat dengarkan bunyi enjin ni kasar daripada biasa. Itu pun perlu dan wajib untuk korang buat top haul. Video sikit buat ni bukannya suruh korang datang jumpa sikit buat top haul, tak. Sikit hanya menceritakan saja. Belakang rumah korang ada komen yang cun, boleh buat dengan dia. Yang penting korang percaya ke komen tu untuk check 100% tentang masalah kereta ni. Tentang 100% masalah kereta korang kat dia. Ha, macam tak sampai pun. Aduh. Aduh, yang komen seorang tu tak boleh belah betul lah. Tolong jangan melawak boleh tak? Walaui, panas berbulu ke apa? Relax, jangan bulu sangat. Geng-geng termostat daripada dulu benci kat CK, sekarang tengok berapa ramai geng-geng termostat dah support CK. Disebabkan benda yang kita benci itulah, benda tu akan suka kita satu hari tu. Percaya cakap CK. Okey, untuk yang kelima. Okey, untuk korang check lebih detail. Wah, detail. Buka enjin keluar lah. Okey, kalau sikit tutup eh, sikit tutup kat sini. Kalau korang tengok, dia punya pressure daripada cap ni, pressure daripada cap ni, korang tengok. Bukan sebab gegar ni, pressure dia tu, pressure tu dia terasa kuat. Mana datang pressure kuat, man? Kau cerita kat aku ke sebab cam tu yang tolak dia? Cerita kat aku sebab apa ada pressure kuat kat situ. Ah, takkan pusingan cam ke crankshaft ada pressure yang kuat kat situ? Kau cerita kat aku sebab apa ada pressure kat situ? Oh, wajib. Dia mentang-mentang dah kerja kat sini, dah cun dah tu. Sebab tu pandai jawab pun. Tak boleh lah. Itulah budak-budak muda eh. Pandai sikit kau rasa cun dah. Buka bengkel. Buka bengkel, hayati betul-betul. Jadi majikan macam mana? Macam nak mampus. Okay? Jangan ingat senang eh. Hayati tu betul. Hadap customer yang gila-gila babi tu. Tolong eh, sebab bengkel sikit dah banyak sangat orang gila. Tolong korang jangan datang kat sini buat kerja gila. Tolong eh. Penyakit gila-gila datang kan? Bukan tak boleh. Tolong hayati sikit. Oh, cik. Ah? 4 minit lagi. 4 minit je tinggal. Sekarang minit dah. Okey, cantik. Okey. So kita dapat tahu daripada pressure daripada cap terlebih kuat. Dia memang ada macam tu, tapi pressure tu terasa kuat. Sebenarnya daripada dia loose daripada compressed piston, dia melalui daripada celah blok, dia akan terus tembus daripada kad piston ring. Okey, piston ring dah tembus. Keluar pressure tu terus tembak ke oisam, oisam terus naik ke atas. Bila naik ke atas, dia akan keluarkan pressure hose dekat atas ni masuk ke throttle body. Ah, kalau korang tengok throttle body korang hitam berminyak tu, betul lah tu. Okey. Ah, itu nombor 7. Ui, banyak dah tu. Ah, benda kita tahu. Okey, itu nombor 7. Nombor 8. Okey, nombor 8 mungkin dalam 3-4 minit. Okey, pastikan sistem air. Okey, sistem air ni pun penting untuk enjin. Untuk kestabilan enjin. Pastikan termostat jangan buang lagi. Okey. Nombor main kejap main. Lupakan aku. Okey. So tadi kita tengok yang okey, kita akan dapat okey efek-efek dia. Efek apabila korang biarkan kereta korang dalam keadaan macam ni. Contoh, korang akan rugikan duit jangka tempoh akan datang. Sampailah korang buat nanti ataupun korang jual pejang matalah. Esok tidur kereta dah tak ada lah sebab dah jual. So tak ada pening kepala. Maintenance kereta ni automatik akan jadi tinggi. Apa ni sikit kau sembang apa ni tiba-tiba? Aku tengok biasa je tak. Maintenance kereta ni akan jadi tinggi berpunca kalau korang tak buat. Bukan paksa video sikit, cuma sikit bagi tahu je. Dia akan makan petrol yang lebih. Sebab apa petrol makan yang lebih? Sebab korang kena faham. Korang kena faham. Sistem pembakaran dia nak putaran kelajuan yang dia nak untuk menggerakkan kereta ni. Faham tak? Contohnya mula-mula korang beli kereta, korang tekan je pedal minyak, dia respon dia padu sebab dia dapat sukatan dia. Bila sekarang ni minyak hitam dah masuk kat sistem pembakaran, so sukatan yang dia nak tekan tu dah tak cukup. Tu yang menyebabkan spray petrol lebih banyak daripada biasa. So lain-lain sebab boleh menyebabkan
kereta korang akan banjir minyak macam ni lah. Banjir lah, leaking-leaking lah bila minyak hitam. Piping, dalam piping exhaust korang penuh dengan minyak hitam. Air filter korang, bukan air filter, throttle body cepat kotor. Spark plug boleh cepat mati. Spark plug pun boleh mati, guys. Okay? So, banyak efek yang akan datang akan melaburkan duit korang. Memanglah kos dia agak tinggi untuk buat top overhaul. Top overhaul, kena tengok. Kalau kena tengok keadaan juga. Kalau andai kata korang biarkan lama sangat sampai blok lain ni salah, itu akan menyebabkan kos yang lebih tinggi. Sampai RM3,000, ada RM4,000, ada sampai RM5,000. Ada, tengok atas keadaan enjin lah. Kalau andai kata pistering dengan valve seat, boleh kira lagi lah. Tapi kalau andai kata dah kena blok liner, piston kena tukar, oh, kos yang tinggi. Okay? Ha, tapi itulah, piston besar, petrol kuat, kena terima seadanya lah. Okay, next time kita jumpa lagi. Andai kata ada kekurangan pada sikit, sikit minta maaf sebab bateri dah habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Assalamualaikum.